Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Sayyidal Mursalin. Assalamu alayka ya Imam al-Muttaqin. Assalamu alayka wa ala alika at-tahirin. Assalamu alayka wa ala ashabika ajma'in. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fi ni'maka bi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma alhimna marashida umurina wa a'idna min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mafahima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana a'tina mahabbataka wa ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada hadrat Allah Ta'ala. Dengan limpah kurnia taufik dan hidayatnya telah diperkenankan kita untuk bertemu sekali lagi dalam pengajian Fiqhul Ibadat menurut mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah Ta'ala. Ya tuan-tuan dan puan-puan semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur semua dalam sihat walafiat
disembuhkan semua penyakit, dikabulkan sekalian hajat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan semua kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, alhamdulillah dalam pelajaran kitab mazhab al-Imam Syafi'i dalam kitab fiqh ini, kita pelajaran semalam kita telah mulakan daripada rukun yang ketujuh, iaitulah solat, iaitu sujud. Kita dah katakan dalam solat ada 13 rukun. Rukun pertama niat, rukun kedua ialah takbiratul ihram, rukun ketiga ialah berdiri tegak menghadap kiblat, rukun yang keempat ialah membaca suratul Fatihah, rukun kelima ialah rukuk dengan tumakninah, rukun yang keenam ialah i'tidal dengan tumakninah, dan rukun yang ketujuh ialah sujud dengan tumakninah. Jadi sujud ini yang telah kita bicarakan semalam, kita telah mengatakan dia ada 7 syarat. Kalau kurang satu syarat, tak sah sujudnya. Kita dah katakan bahawa sujud tu mesti dan wajib di atas 7 anggota. 7 anggota tu mana dia? Pertama ialah dahi. Keduanya ialah kedua tapak tangan. Ini dah 3 dah ni. Kemudian 2 lutut. Dah 5. Dan kedua tapak kaki, iaitu 7. Jadi dahi, 2 tapak tangan, 2 lutut dan 2 tapak kaki, semuanya mesti di atas tanah yang kita sujud. Jadi itulah dia 7 tulang yang Nabi kata, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam. Aku telah diperintahkan, mana wajiblah, iaitu sampai perintah Nabi Allah Ta'ala, untuk aku sujud di atas 7 tulang. Tulang ni semua tulang, ya. Dahi kita tulang, 2 tapak tangan kita semua tulang-tulang, dan lutut dan kaki. Dan apabila kita mengatakan 7 anggota ini, maka dahilah yang wajib terbuka. Makna baik dia lelaki atau perempuan, bila dia sujud, dahinya mesti kena pada tempat sujud dia. Maupun tanah ke, simen ke, sejadah ke, tikar ke, kain ke, tak kisah. Tapi mestilah dia sujud atas tanah yang dia duduk ataupun yang dia salat atasnya. Dan tak bolehlah dia sujud di atas sesuatu pakaian yang bergerak dengan diri dia. Umpama saya pakai serban, saya sujud, serban saya tertonggeng ke depan, dan kemudian bila sujud atas serban, tak sah. Macam itulah juga orang perempuan, bila dia sujud, dia punya kain telekung dia terbang pergi ke depan. Jadi dengan itu dia sujud atas dia punya kain telekung, itu tidak sah, ya. Sebab itu pakaian bergerak dengan diri dia. Bergerak tu mana dia berdiri, pakaian tu berdiri, dia duduk, pakaian tu duduk. Jadi dia bergerak sama macam pakaian kita lah. Dan demikian juga kita telah mengatakan bahawa hendaklah dia di dahi itu ditekankan sedikit. Maksud di sini tekan sedikit tu, lepaskan pressure badan kita kepada dahi, jadi dahi itu rasa tertekan. Jadi macam mana kita nak tahu beza tertekan dengan tak tertekan? Andai kata kalau kita sujud di atas tilam yang empuk ataupun kapet yang terempuk, kemudian kita punya dahi kita tu, dia bila pressure dia kuat, dia akan tertekan ke bawah. Pasal tilam dia empuk, ya, dia boleh terturun. Tetapi kalau dia tidak tertekan ke bawah, maknanya cuma dia touching saja, dahi cuma kena saja, itu tidak sah, tak cukup syaratnya. Jadi itu perhatikan, ya. Lebih-lebih lagi bila kita salat di tepi jalan, ya, macam orang sembahyang kat Mekah kan, Masjidil Haram dah penuh, dia sembahyang tepi jalan, jadi dia tak mau dahi dia kena kotor-kotoran atau debu-debu, jadi dia kontrol dengan tangan dia dahi cuma touching saja, tak sah sujud seperti itu. Dan tidak ada tujuan lain untuk sujud. Jadi kalau sujud dia itu untuk nak tunjukkan pelajaran kepada anak-anak. Dia salat, sekarang anak-anak tengok bapa salat, ya. Kemudian dia ajar anak dia. Jadi dia turun sujud itu kerana nak ajar anak dia, padahal dia pun sembahyang juga ni. Itu tak sah kerana niat dia tu untuk mengajar. Lain kalau dia sujud tu dengan dua-dua niat, iaitu niat dia untuk sujud kerana rukun salat dan juga untuk mengajar anak.
two in one. Tu tak apalah, sebab ada juga tujuan dengan niat dia tu sujud untuk solat dia. Dan jadi jangan ada niat yang lain daripada niat untuk sujud. Macam itulah yang kita dah contohkan semalam. Dia semayang dengan imam. Imam ni baca surah sejadah. Sejadah tu mana sujud sejadah. Kemudian imam bila dah baca, imam terus pergi sujud. Makmum ni ingat imam rokok. Dia mau rokok, makmum yang lain semua sujud. Terus sujudlah. Dia tak boleh. Pasal niat dia asalnya ialah nak rokok. Jadi apabila dia sudah nak bertukar pada sujud, dia kena kembali pada asal. Asal tu berdiri, Allah Akbar, kemudian dia terus pergi ke sujud. Itu cara dia. Kalau kita tersilap, ya. Ni perkara tersilap lah, ya. Dan macam tu juga yang telah kita sebut dalam bab rokok. Bab rokok yang lepas, pelajaran yang lepas dulu, kita dah kata, kalau sekiranya imam pergi rokok, imam baca ayat surah sejadah, jadi kita duk ingat imam pergi sujud. Jadi Allah Akbar, imam pun rokok. Kita duk ingat, imam baca surah sejadah, imam mesti pergi sujud. Kita pergi sujud. Imam tak sujud lah. Alamak, macam mana? Terus kita naik, kita pergi rokok. Tak boleh. Kita kena patah balik hukum asal. Hukum asal berdiri. Kemudian barulah kita pergi ke rokok. Nampak? Samalah macam pergi, kita silap pergi sujud padahal kita wajib rokok. Atau kita silap kita pergi rokok padahal kita wajib sujud. Pokoknya kalau ada tersilap, balik asal. Asalnya berdiri, kemudian barulah kita pergi kepada sujud atau rokok yang kita sedang melakukan solat tersebut. Dan demikian juga kita dah sebutkan bahawa syarat antara tujuan ataupun dalam solat kita itu, kita punya kepala kita harus lebih rendah daripada punggung kita. Jadi kalau kita solat atas slope, dahi kita atas, punggung kita di bawah, itu tak boleh. Mestilah kita punya kepala lebih rendah daripada punggung. Itulah maknanya merendahkan diri kita. Dan yang ketujuh yang wajib kita mesti ada ialah tomak nina. Jadi kalau sujud itu, jangan macam ayam makan padi. Allah Akbar, Allah Akbar. Jangan. Itu tak sah salatnya. Jadi kalau sekiranya sujud, mesti ada tomak nina. Apa tu tomak nina? Seolah-olah dia membaca Subhanallah. Berapa saat? 2 second, 3 second aja. Jadi makna di sini dalam masa sujud, tomak nina tu complete stop. Tubuh badan dia, tangan dia, kaki semua stop sekira-kira dalam 2-3 saat. Seperti orang baca Subhanallah lebihkan sikit. Itulah dia tuan-tuan. Ya, itulah dia sebagai mengingatkan kembali apa yang telah kita pelajari pada syarat sujud 7 perkara pada hari semalam. Maka hari ini kita akan masuki pula sunat-sunat dalam sujud. Jadi sebelum itu marilah sama-sama kita bacakan Fatihah kepada junjungan besar Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sekalian para ahli bait kaum keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kasihi, dan sekalian para sahabat-sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita redai, dan sekalian para tabi'in dan tabi'in, para alim-alim ulama, para masyayikh, para guru-guru kita bil khusus Al-Imam Syafi'i rahimahullah taala. Dan demikian jelah guru demi guru sampailah kepada kita hari ini, iaitu pada tuan pengarang kitab kita ini, iaitu Al-Habib Said Muhammad Amin bin Idrus bin Abdullah bin Umar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang berguru kepada Habib Zain bin Ibrahim bin Zain bin Semit, yang kedua-dua mereka itu masih lagi hidup di kandung hayat, iaitu di kota Madinah Munawarah. Semoga Allah Ta'ala memelihara mereka dan panjangkan umur mereka dalam sihat walafiat, dan lindungi mereka daripada sekalian keburukan dan kejahatan, dan semoga Allah merahmati sekalian roh para guru-guru kita, para alim-alim ulama yang telah menyampaikan agama kepada kita dan para masyayikh kita. Dan semoga Allah tinggikan darjat mereka dan merahmati roh mereka dan memberkatkan ilmu mereka kepada kita, sehingga dapat kita memahaminya, dapat kita amalkannya dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Ya, berkata ketua pengarang kita, qala al-muallif rahimallahu taala wa nafa'ana Allah bihi bikum fid darani amin. Iaitu pada muka surat 426 kepada mereka yang belum memiliki kitab ini sekarang di tangan saya sudah habis, tapi saya sudah order dan alhamdulillah sudah pun dikirimkan, insyaallah on the way ke tanah air kita Singapura. Jadi siapa yang nak buat order boleh order melalui link, nanti akan saya edarkan linknya, order melalui through link kita, ya. Baiklah, jadi di muka surat 426 berkata Tuan Pengarang kita rahimahullah ta'ala, sunat dalam sujud sangat banyak, ya. Tapi ini kita ambil yang penting dan yang popular dan juga yang boleh kita amalkan. Antaranya, pertama, meletakkan lutut terlebih dahulu, kemudian dua tangan, kemudian dahi dan hidung. Jadi makna masa kita nak turun ke sujud tu, mana anggota kita yang turun dahulu? Dua lutut dulu, dua lutut, kemudian dua tangan, kemudian dahi dan hidung, ya. Jadi dahi dan hidung ini dia bersama-sama. Maksud bersama-sama, serentak dahi dan hidung. Jadi sunat kalau kita sujud, kita kenakan hidung kita ke tanah, ya. Jadi jangan kita sujud terjongkit. Kalau terjongkit, jadi hidung tak kena tanah. Itu tak betul. Habis sah tak? Sah. Sebab yang syaratnya ialah dahi. Tapi sunat hidung tu dikenakan. Orang kata, ini orang ni hidung tinggi. Apa makna hidung tinggi? Makna sombong, takabur, megah dia. Jadi kita tak ada. Kita hamba yang hina. Kita hamba yang rendah. Kita letakkan hidung kita, cecahkan ke tanah. Itulah makna komplit rendah diri kita kepada Allah SWT. Masya Allah. Inilah kita syukur pada Allah, satu saja agama di atas muka bumi ini yang menyembah kepada Rabbul Alamin. Yang lain-lain pun mengaku juga dia sembah Tuhannya, tapi kita menyembah Allah dengan cara yang komplit, penghinaan diri kita, merendahkan diri sepenuhnya. Anggota kita yang paling mulia sekali di atas tubuh badan kita yang mulia ialah muka kita. Sebab orang bila melihat, dia tak tengok tangan kita, tak tengok kaki kita, tapi dia tengok muka kita. Cantik lah dia ni, dia ni buruk lah. Jadi muka yang cantik ni, muka yang kita rasa megah ni, tak ada apa pun. Aku hina di hadapan Allah. Memang sebenarnya kita semua hina di hadapan Allah. Jadi kita letakkan dahi kita, kenakan hidung kita di atas tanah. Jadi dalam turun kita, kaki dulu, kemudian kedua tapak tangan, kemudian dahi dan hidung. Bila kita naik kembali, kita naik dulu, iaitu dua tangan kita naik, lepaskan dulu. Dahi dah tentu angkat, dua tangan kita pun angkat, kemudian baru dua lutut kita angkat. Jadi kita naik dulu dengan hidung, dengan dua tapak tangan. Tapi nanti itu akan kita bincangkan sewaktu nanti nak bicarakan tentang masalah naik, ya. Maka di sini didatangkan sebagaimana dalam sebuah hadis an Wa'il bin Hujr radhiyallahu an qala ra'aitu Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi wa idza nahada rafa yadayhi qabla rukbatayhi, rawahu Abu Daud. Dan dari sahabat yang bernama Wa'il bin Hujr radhiyallahu berkata, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam jika akan sujud, maka baginda meletakkan lututnya sebelum kedua tangannya, dan jika akan berdiri, maka baginda mengangkatkan dua tangannya sebelum kedua lututnya. Masalah berdiri nanti kita akan bincangkan pada masanya, sebab ada juga pendapat yang berbeza tentang bagaimana kita berdiri daripada sujud nak masuk rakaat kedua dan seterusnya. Baik, sekarang kita cerita tentang pergi ke sujud. Jadi itulah dia sunatnya, dua lutut kita turun dahulu. Dan kemudian sunat yang kedua, jari-jari tangan direntangkan. Apa makna direntangkan? Diluruskan. Sebab tu dituliskan dalam in bracket, tidak digenggam. Jangan kita genggam, ya, kita luruskan. Dalam pelajaran kita semalam kita dah sebutkan bahawa 7 anggota yang wajib dikenakan pada tanah, dahi dan 2 tapak tangan. Jadi kalau sekiranya kita genggamkan dia, jadi tapak tangan kat dalam. Jadi kalau kita genggam, kita sujud dengan genggam, tak sah. Jadi sini disunatkan dia diluruskan dia. Dan diluruskan tu dengan cara dia renggangkan dia. Dia diluruskan tu dengan cara dia
Dia merapatkan jari-jarinya. Dia merapatkan jari-jarinya. Ya. Ya, dirapatkan jari. Jadi di sini dalam masalah merapatkan jari ini adalah sunat dalam solat, iaitu ketika sujud sahaja. Dalam masa kita solat, jari-jari kita ini kita relaxkan dia. Relax tu maknanya tak digenggamkan dia atau dirapatkan dia, ya. Tidak dirapatkan dia dan tidak dikangkangkan dia, ya. Waktu kita takbiratul ihram, relax. Relax, ya. Waktu kita genggam tapak tangan kita ataupun waktu kita berdiri baca Fatihah, kita tangan kita cuma genggamkan kita punya kedua siku, kita kata pergelangan tangan. Kalau sekiranya waktu kita rokok, macam tu juga kita relaxkan jari kita. Dan waktu kita duduk antara dua sujud pun kita relaxkan jari kita. Hanya pada waktu sujud saja kita rapatkan jari-jari kita menghadap arah kiblat. Lelaki, perempuan sama. Dan kalau dia renggangkan jari-jari dia waktu dia sujud, makruh hukumnya. Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, satu masa dia mendengar ada seorang alim yang menghafal hadis, dia duduk di satu tempat, satu kampung ni. Jadi Imam Ghazali rahimahullah ta'ala pergi ke rumah nak mengambil hadis orang tersebut, nak menuntut ilmu. Sampai di rumah tersebut, orang alim yang dicarinya tu tak ada di rumah. Tapi khadamnya telah mengizinkan Imam Ghazali masuk ke bilik solatnya. Tunggulah situ, nanti tuan saya akan balik. Jadi Imam Ghazali pun masuk dalam bilik solatnya. Bila Imam Ghazali rahimahullah masuk dalam bilik solatnya, maka didapati tempat solat dia itu berbekas. Berbekas kenapa? Orang banyak semayang ni. Sampai tempat dahi dia, sampai tapak tangan dia, semua berbekas. Kalau kita pun sejadah kita lah, ya. Kalau dah pakai 10 tahun tu, berbekas tempat sujud kita, tempat lutut kita turun. Sebab apa? Dia selalu tiap-tiap hari, jadi dia sudah bertanda. Jadi Imam Ghazali tengok bekas tempat sujud dia tu, jari-jari tangan dia tu renggang. Dia bekas dia saja, bekas dia. Ini berenggang. Dia ni kata orang alim, kata dah hafiz Quran, hafiz hadis. Jadi, tapi kenapa dia semayang dia jari dia renggang? Jadi makna di sini orang ini tak faham daripada segi hadis yang Nabi kata rapatkan jari. Itu memang ada hadis tu Nabi suruh rapatkan jari. Jadi Imam Ghazali pun tinggalkan. Khadam dia kata, nantilah tuan, nanti saya punya encik datang sebentar lagi. Tak apalah, aku dah kenal siapa tuan kau itu. Imam Ghazali balik. Kenapa Imam Ghazali nak ambil hadis, ilmu tu daripada betul-betul orang yang mengamalkan sunnah Nabi SAW dan meninggalkan yang makruh? Masya Allah. Kalaulah sekiranya Imam Ghazali hidup pada hari ini, yang mana nak ambil ilmu daripada para guru-guru agama, macam kita ni, Allah, banyak makruh kita, banyak kelemahan kita. Tapi itulah kita nak mengambil faedahnya. Ulama-ulama kita dahulu nak ambil ilmu tu cukup perhatiannya, prihatin dia. Orang yang dah buat satu makruh ni pun dia tak nak ambil hadisnya. Subhanallah, begitulah telitinya mereka menjaga agama. Baiklah, jadi di sini baik lelaki baik perempuan, bila sujud perhatikan jari dia lurus, menghadap arah kiblat, dan kemudian rapatkan jari dia. Jangan kita renggang jari dalam sujud, hukumnya makruh, ya. Itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkannya, ya. Dan direnggangkan. Di sini kita ada nak tambah sikit tulis, ya. Jadi kalau sekiranya siapa ada pensel, tuliskan, ya. Saya ulangi yang nombor 2 tu di muka surat 427. Siapkan pensel juga, ya, sebab ada beberapa perkara yang perlu saya buat tambahan dan pembetulan. Di muka surat 427, nombor 2, jari-jari tangan direntangkan, mana diluruskan, jangan digenggam, dan diluruskan menghadap arah kiblat, dan dirapatkan. Dia direntangkan dan dirapatkan, ya. Dan direnggangkan apa? Tambahkan lagi. Tuliskan 2 siku dari rusuk bagi lelaki dan dirapatkan bagi wanita. Saya ulangi. Direnggangkan 2 siku dari rusuk bagi lelaki dan dirapatkan bagi wanita. Situ ada mungkin tersilap cetak ataupun terkurang pandangan dia daripada pihak penulis, ya.
Padahal beliau dah menulis banyak ni ilmu tu, Masya Allah. Cuma ni kadang-kadang orang kata perkara kecil, human error. Jadi direnggangkan 2 siku. 2 siku direnggangkan daripada bagi orang lelaki dan dirapatkan bagi orang wanita. Jadi saya akan buatkan praktikal sedikit. Jadi sekarang ni kalau saya tunjukkan sebagai saya sujud, jadi pertama sekali kita dah sebutkan tadi bahawa kita turun sujud tu ialah 2 lutut dulu. 2 lutut. Kemudian 2 tapak tangan, ya. Kemudian lepas tu dahi dengan hidung sekaligus jalan. Dahi dengan hidung. Okey. Nah, sekarang jari-jari kita sekarang jari-jari kita ni kita rapatkan dia, ya. Rapatkan jari-jari kita. Jari-jari kita rapatkan dan kemudian kita punya siku ni bagi orang lelaki direnggangkan. Direnggangkan maknanya tidak kepada dada kita. Ini bagi orang lelaki direnggangkan. Kalau sekiranya orang perempuan, macam mana dia punya siku dia tu? Dirapatkan. Orang perempuan dirapatkan dari 2 siku dia. 2 siku dia dirapatkan dari dada dia. Ini orang perempuan, ya. Orang perempuan tapak tangan pun tempatnya posisi berbeza. Tapak tangannya itu di bawah dada dia dan dirapatkan dia punya 2 siku. Kenapa Ustaz orang perempuan tu macam tu? Kerana untuk mengecilkan bentuk tubuh badan dia. Sebab tu waktu dia angkat takbir pun dia rapat. Ya, orang lelaki dia angkat tangan tinggi bersesuaian dengan 2 telinga dia. Bagi orang perempuan dia rapat. Dan bagi orang lelaki juga bila dia sujud, 2 tapak tangan dia tu bersejajar dengan 2 bahu dia dan 2 telinga dia. Sejajar tu mana satu level. Jadi bukan tangan dia tu atas ataupun bawah, tapi satu level. Macam mana dia angkat takbir, macam itulah dia punya tangan waktu dia sujud. Jadi kalau boleh saya contohkan sekarang ni. Jadi waktu sujud, jadi ini 2 tapak tangan, mana satu level dia punya posisi tangan dia tu dengan dia punya bahu dia dan telinga dia. Itu dia punya keadaan dia. Dan 2 siku dia tu direnggangkan. Dia renggangkan. Kira-kira kalau kucing nak lalu pun dia boleh lalu. Nampak? Jadi kalau orang perempuan dirapatkan kepada dada dia. Jadi dia turunkan tapak tangan dia. Kemudian dia rapatkan kepada dada dia. 2 siku dirapat dada dia. Jadi dengan itu dia lebih kecil bentuk tubuh badannya. Itulah dia, alhamdulillah, dalam kita menyebutkan tentang kita punya cara sujud. Dan begitu juga dalam masa sunat-sunat daripada sujud itu, jari-jari tangan dihadapkan ke arah kiblat, ya. Dan jari-jari tangan dihadapkan ke arah kiblat. Jadi jari-jari kita jangan sengit, ya. Kita menghadapkan ke arah kiblat. Jadi jari-jari itu ada ke arah kiblat. Dan demikian juga waktu kita sujud itu, kita punya punggung kita tu berdiri tegak 90 degree. Sunatlah ni. Orang lelaki, ya, orang lelaki berdiri tegak 90 degree, sekiranya perut dia tak kena kepada paha. Ini paha, ini perut. Jadi perut dia jangan kena pada paha. Jadi macam mana? Kena jarak jauh sikit lah. Dia sujud tu jarak ni jauh sikit. Jadi kira-kira dia punya perut dia tak kena pada paha. Itu sunat orang lelaki. Kalau orang perempuan dikecilkan diri dia. Macam mana dia kecilkan diri dia? Jadi dia rapat kepada lutut dia. Dia rapat pada lutut dia. Rapat pada lutut dia. Jadi dia punya punggung dia tu taklah tinggi, tidak berdiri tegak, tapi dia membongkokkan kerana nak mengecilkan badannya. Itu bagi orang perempuan. Jadi ada perbezaan, ya, sujud orang lelaki dengan sujud orang perempuan. Dan melebarkan, yang keempat, tidak memejamkan mata tatkala sujud kecuali jika terdapat uzur. Jadi sunat dalam masa kita sujud,
jangan kita pejam mata. Jangan. Sunat kita buka mata kita. Habis Ustaz, kalau dah sunat buka mata, nak pandang ke mana? Pandang ke hidung kita. Pandang hidung. Kita dah sebut dalam pelajaran dulu, bahawa kalau kita berdiri, pandang tempat sujud. Kalau kita duduk, pandang kepada dua tapak tangan kita di paha kita. Kalau sekiranya kita rokok, kita pandang pada jari-jari kaki kita. Dan kalau kita sujud, kita pandang pada hidung kita. Dan kalau kita beri salam, kita pandang pada hujung bahu kanan dan hujung bahu kiri. Itu tempat-tempat posisi yang disunatkan kita memandang waktu kita dalam solat. Dan sekarang ni kalau kita di dalam sujud, kita pandang kepada hidung kita. Jangan dipejamkan mata. Melainkan kalau ada uzur. Kalau uzur tu maksudnya mungkin dia sakit mata, dia tak boleh buka mata dia, atau buka ke sakit. Ya, ataupun kalau sekiranya dia rasa nak lebih khusyuk, nak pejamkan mata, itu tak apa. Jadi ini bukanlah maknanya haram, bukan batal, ya, cuma sunat, ya, dibukakan matanya. Yang kelima, melebarkan antara letak kaki kanan dan kaki kiri seukuran 1 shibr, 1 jengkal. Jadi di sini kita melebarkan kaki kanan dengan kaki kiri kita. Ini sama macam waktu kita berdiri. Waktu kita berdiri, jadi kalau kita berdiri itu, kita punya kaki kita, inilah kita sebutkan dalam bab berdiri, ya. Jadi kaki kita tu kita lebarkan antara kaki kanan dengan kaki kiri. Ya, lebarkan kira-kira sejengkal. Sejengkal tu maknanya, kalau kita kata sejengkal lah, ini sejengkal. Sejengkal ni, kita pegang sejengkal. Itu sejengkal. Jadi sunat kaki kita yang kanan kiri menghadap ke arah kiblat. Inilah posisi kita waktu kita sujud juga. Jadi waktu kita sujud, kaki kanan dan kiri pun sejengkal juga. Dan kemudian kita pun sujud. Jadi macam itulah. Dan dua lutut kita pun direnggangkan. Direnggangkan. Sebab kalau dah kaki tu renggang, otomatik, ya, dua lutut pun renggang. Jadi renggangkan dia punya lutut dia antara yang kanan dengan kiri. Jadi dia pun sujud. Jadi sujud dia tu ke depan sikit, ya. Itulah sebabnya sejadah kita ni sebenarnya mengikut kesesuaian seseorang. Jadi tak semua orang sejadah dia sama. Kalau orang yang di mana dia rendah, biasalah average 5 kaki suku, okey, sejadah dia 3 hasta. 3 hasta tu ni 1 hasta. Jadi kalau sekiranya tempat dia berdiri, 1, 2, 3. 3 hasta tu kira-kira 4 kaki setengah. Tetapi kalau orang yang panjang, umpama 5 kaki setengah ke atas, 6 kaki tinggi, ya, maka dia punya tempat sujud dia tu dengan tempat berdiri tu mungkin sampai kepada 4 hasta atau 3 hasta setengah. Maknanya sampai 5 kaki panjang dia. Jadi berbeza-bezalah kita. Jadi kalau kita nak solat ni, tengok tempat yang agak sesuai dengan masa nak sujud. Melainkanlah kalau sekiranya tempat tu sudah terhad, masjid, ya, dah terhad dah. Jadi kalau sekiranya kita katakan, Ustaz kata tadi kita renggangkan dua siku kita. Habis kalau kita sembahyang berjemaah, orang kiri kanan, macam mana kita nak renggangkan? Kita langgar orang pula. Ini keadaan terbatas lah. Kalau dah kita salat berjemaah, terpaksalah kita rapatkan, ya. Tetapi kalau kita sendirian atau kita jadi imam, maka sunatlah kita hidupkan sunnah Nabi itu, kita renggangkan. Dan makruh kita meletakkan dua siku kita atas lantai. Makruh. Jadi macam kita sujud, kemudian kita relax. Dua siku kita atas lantai. Ini makruh. Kenapa makruh? Nabi SAW telah mengatakan, jangan kamu sujud sepertinya binatang buas yang berehat. Binatang buas macam mana? Kalau kita kata harimau ke, singa ke, atau anjing lah kita kata, dia duduk macam mana? Dia duduk relax. Duduk relax, kan? Jadi relax tu siku dia atas lantai. Jadi itu makruh bagi kita. Jangan menyerupai haiwan. Jadi dengan itu kita, orang lelaki angkatkan. Cuma orang perempuan dirapatkan. Bukan diletak atas tanah. Orang perempuan bukan letak atas tanah, tetapi dirapatkan. Siku dia masih angkat, tapi dirapatkan kepada dada dia. Jadi itu bezanya antara orang lelaki dengan orang perempuan, ya.
Baik, dan seterusnya daripada sunat-sunat dalam sujud itu, dan kalau sekiranya ada orang dia bertanya, bagaimana Ustaz, saya punya, kalau ada orang yang lutut dia sakit, dia balut dengan kain ke, dengan apa-apa ke, supaya bila dia sujud tak sakit. Jawapannya boleh, tak ada masalah. Ya, sebab di dalam syarat sujud, lutut mesti kena lantai. Regardless dia tu beralas dengan tebal kain ke tak beralas, tapi lutut kena lantai. Jadi tak apa. Boleh dia membalut dengan tebal, dengan dia sujud atas balutan yang tebal itu, ya. Yang keenam, kedua tangan dan kaki terbuka, tidak ditutup dengan kain. Hal ini bagi laki-laki, dan jika ditutup maka salatnya tetap sah. Adapun dahi maka hukumnya adalah wajib terbuka. Ini sunatnya bagi laki-laki lah, ya. Kedua tangan kita dan kedua kaki kita, ya, sunatnya terbuka. Maksud terbuka tu apa? Direct kena daripada tempat sujud. Jadi tak ada alas-alas. Jadi kalau sekiranya tak ada alas-alas, tak pakai sarung tangan lah, ya. Dan juga kaki kita tak pakai stocking. Jadi direct. Tapi kalau sekiranya kaki kita, tangan kita ada beralas, umpama kita pakai sarung tangan dan kita pakai stocking, dan kita sujud, sah, tak ada apa. Sebab kita dah kata syarat sujud yang wajib kena pada tanah atau tempat sujud kita ialah hanya dahi. Orang perempuan pun sama juga. Orang perempuan aurat dia tutup seluruh tubuh badan melainkan muka dan dua tapak tangan. Tapi dua tapak tangan dia masuk dalam telekong dia. Masuk dalam telekong. Bila dia sujud, tapak tangan dia atas telekong. Habis Ustaz, sah tak? Sah. Sebab itu tidak menghalang sempurna sujud. Yang wajib direct kulit kena pada lantai ialah dahi saja. Lelaki atau perempuan. Jadi kalau orang perempuan tu pakai sarung tangan dalam solat, sah. Orang perempuan tu dia sujud, dia kemudian telekong dia terbang dan kemudian dia sujud atas telekong dia. Dia punya tapak tangannya, sah. Tapi kalau dia sujud dahinya atas telekong dia, itu tidak sah. Itu kita kena ada perhatian, ya. Inilah tentulah dah fahamlah maksudnya orang ni semayangnya sujudnya atas lantai. Kalau sujud atas kerusi, nak sujud atas macam mana? Sujud atas angin aje lah. Ya, dia tak payah nak letak meja kat depan, sujud atas meja tak payah, ya. Ya, dan kemudian yang keenam, kedua tangan dan kaki baik. Yang ketujuh, meletakkan kaki dalam posisi berdiri dan jari-jari kaki menghadap ke arah kiblat. Ini yang kita sebut semalam lah, ya. Jadi kaki meletakkan dalam keadaan berdiri dia, ya. Jari-jari kakinya, jari-jari kaki ni menghadap ke arah kiblat, ya. Memanglah ini berdiri lah ni, ya. Jadi jari-jari kaki menghadap ke arah kiblat. Kalau ada terbalikkan tak sah, sebab tu belakang jari-jari kaki. Dia mesti tapak kaki dia berdiri, ditekankan dia. Ya, jadi macam mana nak tekankan dia? Jadi apabila kalau kita sujud, kalau sujud kita tu jarak jauh sikit, maknanya seperti kita contoh tadi, dengan secara automatik dahi kita tertekan. Kerana weight kita atau berat badan kita akan tertumpu pada dahi, dan kita disunatkan tekankan tulang sulbi kita. Jadi kita dah tadi sebut bahawa kita renggangkan perut kita daripada paha. Ini sunat lah, ya. Renggangkan perut kita pada paha kita, kira-kira macam punggung kita berdiri 90 degree. Jadi apabila kita sujud, ya, jadi dengan secara sendiri, bila kita jauh sikit sujud kepala kita ni, jadi kita punya tulang sulbi tertekan. Tulang sulbi itu kat belakang punggung kita lah. Bila tertekan, maka dengan sendiri juga kita punya dua kaki kita ni dia tertekan. Jadi dengan itu dahi kita pun tertekan ke atas lantai. Jadi kalau sekiranya siapa nak rasakan tu, dia buatlah. Bila sujud tu renggangkan sikit,
dia akan terasa berat badan dia kepada kepala dia, dan kaki dia tu dia tekankan, dengan sendiri tulang sulbi dia akan jadi lurus. Jadi tulang sulbi ini lurus. Lurus tu kira-kira dia punya punggung dia straight sampai kepada kepala dia. Kalau sekira dia dekat dengan badan, jadi dia bengkok. Dia bengkok. Itu tidak sunat. Ya. Tapi kalau bagi orang perempuan, itu memang disuruh demikian. Orang perempuan sujud itu rapat pada badan, jadi dia punya belakang dia bengkok. Itu disuruh demikian. Sebab untuk mengecilkan tubuh badannya orang perempuan tu waktu sujud. Jadi itu beberapa perkara praktikal daripada sunat-sunat dalam sujud, ya. Yang ke-8, membaca zikir sujud yang warid, yang diriwayatkan dalam hadis. Paling sedikitnya 1 kali dan paling banyaknya adalah 11 kali. Membaca zikir yang warid, yang ada dalam hadis. Ya, apa yang zikir yang ada dalam hadis? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Maha suci Allah yang maha tinggi dan sekalian pujian untuknya. Ini paling kurang 1 kali. Paling kurang tu kenapa? Untuk mendapatkan sunatnya. Sunat dalam sujud baca zikir sekurang-kurangnya 1 kali. Kalau tak baca sah. Asalkan mesti tomak ninah. Tomak ninah kita kata berhenti sebentar, complete stop sekurang-kurang macam kita baca subhanallah. Itu dia tuan-tuan. Dan kalau sekiranya kita nak melebihkan daripada 1 kali boleh, iaitu maksimum 11 kali. Kalau sekiranya kita nak baca doa-doa hajat-hajat kita, boleh di dalam sujud kita. Sebab dalam pelajaran semalam saya dah sebutkan, Nabi SAW dah sebutkan, inna akrabakum inda rabbikum fi sujudikum fa'akthiru minad du'a. Atau kama qala alaihi salatu wassalam, seseorang kamu paling dekat dengan Tuhan kamu ialah pada sujud kamu, perbanyakkanlah doa. Jadi kita disuruh doa dalam sujud. Cuma kadang-kadang kalau kita doa ni banyak-banyak, kadang-kadang kita terlupa. Ini sujud aku rakaat ke berapa? Kita dah terlupa. Sebab apa? Kita dah terlalu asyik dengan doa. Jadi sebab itulah kebanyakan ulama menyarankan sajalah, kita doa tu di akhir sujud. Sujudnya terakhir, rakaatnya terakhir dan sujud terakhir. Kenapa? Jadi lepas kita dah sujud, kita ada doa, kita bingung, ini rakaat berapa? Ini memang yang terakhir. Sebab memang aku tidak akan banyak doa melainkan pada sujud yang terakhir. Jadi itu make it very simple. Kita punya guideline kita. Jadi kalau kita sembahyang sendirian, kita nak baca banyak-banyak subhana rabbiyal a'la bihamdi, maksimum 11. Kalau sekiranya kita nak doa, silakan. Sebab sujud ialah antara rukun fi'li yang panjang. Panjang tu maknanya boleh panjang sampai 1-2 jam pun boleh. Masya Allah, boleh. Ya, boleh. Uwais Al-Qarni, seorang tabi'in yang paling mulia sekali di sisi Allah Ta'ala. Beliau ini kalau berdiri solat tahajud, dia pun kata, malam ini aku rukuk. Dia akan rukuk sampai dekat subuh, baru dia completekan dia punya rakaat dia. Kalau dia kata malam ini aku sujud, dia pun bila sampai bab sujud, dia sujud sampai dekat subuh. Masya Allah, berapa jam tu? Ya, begitulah dia. Itulah dia tabi'in yang sangat afdal, yang sangat mulia dan terkenal di langit tapi tak terkenal di bumi. Siapa nama dia? Uwais Al-Qarni, rahimahullah ta'ala. Jadi itulah dia tuan-tuan. Dan kalau kita sembahyang, itu sembahyang sendiri. Kalau kita sembahyang jadi imam, kata tuan pengarang kita, inilah pendapat yang kuat dalam mazhab Imam Syafi'i. Hal ini bagi seorang yang solat sendiri, iaitu munfarid. Lain halnya jika solat sebagai imam, maka tidak boleh lebih dari 3 kali. Kita kalau jadi imam, jangan lebih daripada 3 kali. Kenapa? Makmum kat belakang tu.
Makmum kat belakang tu ada yang sakit perut, ada yang nak pergi kerja, ibu-ibu yang anak-anaknya menangis. Jadi kita imam ni mesti sederhana, tak boleh kita syuk sendiri. Melainkan kalau sembahyang sunat. Kalau sembahyang wajib kita buat 3 kali imam, ya. Tapi kalau sembahyang sunat, macam sembahyang sunat tasbih, semua orang dah tahu dah sembahyang tasbih ni baca tasbih 10 kali dalam sujud dan rukuk. Jadi kau nak ikut imam, kau dah siap sedia. Kalau kau tak siap sedia, kau boleh batalkan ikut imam, komplit sendiri. Sebab ni sembahyang sunat. Tapi kalau sembahyang fardu, dia tak boleh lebih pada 3. Kalau jadi imam, ya. Dan begitulah kecuali jika para makmum menyetujuinya. Kalau makmum setuju untuk imam tu panjang, tak apalah, seperti kita solat sunat tasbih. Zikirnya ialah subhana rabbil a'la wa bihamdi. Dalil disunatkan zikir sujud di atas adalah sebagaimana telah dijelaskan dalam hadis. Dalam hadis ni sebut apabila turun ayat Quran, Allah Ta'ala kata, ya, makna Allah Ta'ala kata dalam surah fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah kamu pada Tuhanmu yang maha agung. Nabi kata jadikan ini dalam rokok kamu. Jadi dalam rokok kita baca subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Dan kemudian bila turun ayat Allah mengatakan sabbihisma rabbikal a'la, bertasbihlah kamu kepada Tuhanmu yang maha tinggi. Nabi pun kata jadikanlah dia dalam sujud kamu. Sebab tu dalam sujud kita baca subhana rabbiyal a'la, ya, yang maha tinggi. Jadi bila kita sujud tu, rasakan keagungan Allah, rasakan ketinggian Allah. Tinggi tu bukan makna badan Allah tinggi. Na'udzubillah. Jangan kita duk bayangkan sesuatu yang di mana Allah menyerupai sesuatu. Jangan. Sebab itu adalah haram dan itu boleh merosakkan akidah kita. Kerana Allah sendiri mengatakan laisa kamitsli syai', Allah tidak menyerupai sesuatu. Jadi jangan kita gambarkan macam mana sesuatu tinggi pada darjatnya, tinggi pada keagungannya, kebesarannya dan sebagainya. Dan yang ke-9 di muka surat 428, membaca doa sujud yang warid yang diriwayatkan dalam hadis. Doa dalam sujud, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, ya Allah bagi engkau aku sujud, wa bika amantu dan dengan engkau aku beriman, walaka aslamtu dan kepada engkau aku menyerah, sajada wajhiya telah sujudlah wajahku, lillazi khalaqahu kepada Tuhan yang menjadikannya. Wajah kita ni yang Allah jadikan, sujudlah wajahku kepada yang telah jadikannya, wasawwarahu yang telah membentukkannya, wasyaqqa sam'ahu yang telah membuatkan pendengarannya, telinganya, wa basarahu dan penglihatannya, bihaulihi wa quwwatihi dengan kuasanya, dengan kudratnya. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, maha berkatnya Allah yang sebaik-baik pencipta, ya. Itu dia punya maksudnya lah. Tuan pengarang kita tak letakkan terjemahannya, tapi itu sebagai doa saja, ya. Siapa nak tambah doa tu boleh, ya. Dan yang ke-10, memperbanyakkan doa sujud yang warid. Yang warid yang dalam hadis, ya. Jadi kalau kita tidak hafal doa-doa ini, kita ada hajat kita sendiri, boleh kita doa dengan hajat kita. Ya Allah, bagilah sembuh sakit aku ni adik aku sakit ya Allah, ini suami aku ni sakit ya Allah, ya Allah kau mudahkanlah jodoh anak aku ni, belum lagi dapat jodohnya, ini anak aku ni dah kahwin dah 10 tahun tak dapat anak lagi, ya Allah kurniakanlah dia anak. Jadi habis ustaz nak doa ni macam mana ni? Doa dalam hati. Kalau kita tahu bahasa Arabnya, kita doa dalam bahasa Arab. Kalau tidak, kita doa dalam hati. Tapi kalau kita nak mengambil sunnah Nabi SAW, kita ambillah doa yang Nabi baca dalam sujud. Apa lagi? Doa antara doa yang Nabi baca dalam sujud, Allahumma ighfir li dhanbi, ya Allah ampunkan dosaku, kullahu seluruhnya, diqqahu yang halusnya, wa jullahu yang besarnya, wa awwalahu yang awalnya, wa akhirahu dan yang akhirnya, wa alaniyatahu dan yang terang-terangannya, wa sirrahu dan yang rahsianya. Mana kita minta Allah ampunkan semua dosa-dosa kita. Allahumma inni, ya Allah sesungguhnya aku, a'udzu biridhaka min sakhatik, berlindung dengan keridhaanmu daripada kemurkaanmu,
wa bi mu'afatika min uqubatik, dan dengan kemaafanmu daripada azabmu, wa a'udzubika minka, dan aku berlindung dengan kau daripada engkau, berlindung dengan Allah daripada kemurkaan Allah. La uhsi ni'mataka, tak mampu aku nak menghitungi nikmatmu, wala sana alaika, dan tak mampu aku memuji atasmu, anta kama asnaita ala nafsik, engkaulah seperti mana yang kau puji atas dirimu. Bagus mana-mananya ni ya, kita memuji Allah kepada Allah SWT ya. Allahumma ati nafsi taqwaha, ya Allah berilah kepada diriku ni taqwanya, wa zakkiha anta khairu man zakkaha, dan bersihkanlah hati aku ini, engkaulah sebaik-baik yang membersihkannya. Anta waliyuha wa maulaha, engkaulah pelindung kami dan pemimpin kami. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa', ya Allah aku berlindung dengan kau daripada ilmu yang tak manfaat, wa min qalbin la yakhsha, dan daripada hati yang tak khusyuk, wa min nafsin la tashba', daripada nafsu yang tak pernah kenyang, wa min da'watin la yustajabu laha, dan daripada doa yang tak diperkenankan. Baguslah kita minta Allah lindung daripada perkara ini. Allahumma laka sajada wa sawadi, ya Allah sujud pada engkau sekalian anggotaku, wa bika amana fuadi, dan kepada engkau beriman hatiku. Allahumma rzuqni ilman yanfa'uni, ya Allah kurniakan aku ilmu yang manfaatkanku, wa amalan yarfa'uni, dan amalan yang mengangkatkan darjatku. Allahumma amin ya rabbal alamin. Masya-Allah tuan-tuan ya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, beberapa perkara daripada solat kita dan sujud kita ya. Jadi kita dah ingat tadi, dalam sujud kita dirapatkan jari kita, direnggangkan siku kita ya. Dijadikan sujud kita tu dahi kita jauh sikit daripada lutut kita. Ini kalau keadaan yang membenarkan lah. Kalau keadaan masjid kita orang ramai, kita terdekat, itu apa nak buat, itu keadaan luar kuasa kita ya. Kemudian kalau sekira jari-jari kita rapat, dan kemudian kita punya dua lutut kita renggang, dan dua jari dan jari kaki kita pun renggang ya. Dan kalau orang perempuan dirapatkan, semua rapat ya, lutut pun rapat, kaki pun rapat, tangan pun rapat dada ya. Kepala dia pun sujud dekat-dekat dengan lututnya. Itu bagi orang perempuan sekadarnya termampu. Kalau orang perempuan tu badannya Masya Allah ya, badannya besar, jadi nak rapat susah Ustaz, ialah sekadar yang termampu ya. Itulah di tuan-tuan dan puan-puan daripada bab sujud kita, insya-Allah. Kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya, insya-Allah. Dan saya ucapkan terima kasih kepada mereka yang telah berderma untuk majlis-majlis kita. Insya-Allah kita akan menyambut malam 1 Rejab pada tanggal 12 hari bulan ini, iaitu jatuh hari Jumaat. Hari Jumaat ini malam Sabtu merupakan malam 1 Rejab. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala telah mengatakan, telah sampai pada kami khabar berita 5 malam yang tak ditolak doanya, iaitu pada malam 1 Rejab, dan pada malam nisfu Sya'ban, dan pada malam Hari Raya Idul Fitri, dan malam Hari Raya Idul Adha, dan pada malam Jumaat. Jadi tuan-tuan rebutlah ya, pada malam 1 Rejab ini kita banyakkan doa. Antara doa yang paling sekali dianjurkan ialah membaca istighfar. Sebab tu ada pula dalam kitab Majmu' Syarif, kitab Yasin kecil yang selalu kita baca tu, ada doa istighfar Rejab. Istighfar Rejab ya. Kau boleh diamalkan setiap hari. Kalau setidak-tidaknya kita baca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih 70 kali setiap hari ya, dalam bulan Rejab ini. Dan insya-Allah pada 13 hari bulan, hari Sabtu ini, akan saya menyampaikan syarahan di Masjid Al-Amin Teluk Belanga. Masjid Al-Amin di Teluk Belanga jam 10 pagi. Itu Chinese New Year ya, jadi public holiday. Pukul 10 pagi. Tapi siapa nak hadir di masjid, dia cuma maksimum 100 orang. Kena buat booking. Kalau tak dapat booking, boleh ikuti melalui live online, iaitu melalui FB Masjid Al-Amin dan melalui FB TM Fauzi Travel. Dan demikian juga pada hari Ahadnya pula, 14 hari bulan, kami dengan kerjasama pihak Masjid Jami'ah Rabita Tiong Bahru akan mengadakan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kami, iaitu saya sendiri sebagai chairman MHDS,
Moral Human Development Society dengan kerjasama pihak masjid tersebut akan mengadakan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 14 hari bulan hari Ahad pada jam 8 malam. Tapi Maulid itu ikut online saja ya. Jadi menyambut bulan Rejab, marilah kita pun sama-sama menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bulan Jamadil Akhir ini adalah merupakan bulan yang sejarah juga kerana dalam bulan inilah Sayyidatina Fatimah Az-Zahra, puteri Nabi yang Nabi sayangi, dilahirkan pada 20 hari bulan Jamadil Akhir dan beliau wafat pada 3 hari bulan Jamadil Akhir ya. Itulah Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha dan beliau wafat pada umur 28 tahun. 28 tahun. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, insya-Allah kalau siapa yang nak buat infak ya untuk menyokong majlis Maulid Rasul itu, bolehlah dia pay now dan dia catatkan Maulid untuk Maulid ya. Jadi dengan itu kita tahu ini khusus untuk Maulid. Dan mereka yang nak buat infak untuk membantu pembangunan madrasah yang sedang kita usahakan di negara Kemboja, dan juga kami pun ada membantu pesantren-pesantren yang di Indonesia dan juga di Bangladesh ya. Dan juga di Malaysia ya. Jadi kalau siapa yang ada nak membantu, boleh mereka masukkan dalam pay now dengan dituliskan madrasah. Jadi kami akan peruntukkan untuk madrasah. Yang nak membuat infak untuk anak yatim, untuk orang fakir miskin, dituliskan yatim ataupun fakir miskin ya. Jadi saya harap kepada mereka yang menghantarkan pay now itu atau transfer, tuliskan tujuan dia. Kalau mereka yang masuk dalam ATM machine ataupun transfer dari bank yang lain, jadi mungkin kadang-kadang tujuan dia tu tak nampak, tak disertakan, maka dia fotokopi ataupun dia snapshot akan transfer dia dan kemudian hantarkan pada saya punya kita katakan message, dan kemudian sebutkan tujuan dia punya infak itu. InsyaAllah mudah-mudahan sekalian infak tuan-tuan dan puan-puan itu, walau sekecil mana pun, akan dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala dan akan Allah tambahkan rezeki tuan-tuan dan puan-puan. Nabi kita dah berpesan, tidak akan miskin orang yang bersedekah, tak akan miskin. Jangan kita bimbang ya. Dan demikian juga akan Allah berkatkan rezeki kita dan mudah-mudahan menjadi amal jariah kita dalam kubur kita, terus pahalanya mengalir insya-Allah taala. Dan sekian saja, mari sama-sama sebelum kita akhir kita bacakan Fatihah dengan berkat Fatihah dan dengan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala ya Maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam ya. Semoga Allah Ta'ala sembuhkan dan juga berikan kesihatan pada saudara kita Muhammad Amin bin Mas Agus Zainuddin, dan juga semoga Allah berikan kesihatan pada Abdul Latif bin Harun dan juga Hamidah binti Mahmud dan juga Haji Muhammad Marikan bin Yaakob, dan juga kepada Raqayyah binti Yarali Khan, Sa'ad bin Alwi, dan juga Inayah Ta'atal Alhamdan, dan juga Nur Fatihatul Syifa binti Nazih Muhammad, dan semoga Allah berikan sihat pada Qamaruddin bin Abdul Hamid, dan juga kepada Tengku Haji Zainal Abidin bin Tengku Basirun Jumat, dan semoga Allah Ta'ala merahmati semua kita, ibu bapa datuk yang kita telah meninggal dunia. Semoga Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa mereka dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai saja ya Allah dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah SAW, kami mohon padamu ya Allah, matikanlah kami semua dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan jadikanlah akhir kalam kami dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit kami, sembuhkanlah penyakit anak isteri kami, adik-beradik kami, keluarga kami, sahabat anda kami, murid-murid kami, dan mereka yang mengikuti pengajian ini online, dan sekalian mereka yang bermohon doa daripada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, andai kata kami telah kembali padamu ya Allah, kurniakanlah kami keselamatan daripada azab kubur, selamatkanlah kami daripada azab yaumul mahsyar, selamatkanlah kami daripada azab yang di waktu menyeberang jambatan Siratal Mustaqim, selamatkan
Bimbingkan kaki kami menyeberang jembatan siratal mustaqim, dan kurniakanlah kami barakah syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Ya Allah, perbaikilah hidup rumah tangga kami, jadikanlah rumah tangga kami seperti syurga dalam dunia. Allah, jauhkanlah daripada segala musibah, bala dan bencana dan malapetaka dalam rumah tangga kami. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami orang yang soleh dan salihah, yang beriman lagi bertakwa. Anak-anak kami masih sekolah, kau terangkanlah hati mereka dan kurniakan mereka kejayaan pelajaran-pelajaran mereka. Anak-anak kami yang belum ditemui jodoh, kurniakanlah mereka jodoh orang yang baik-baik. Yang sudah pun ditemui jodoh tapi belum dikurniakan zuriat, kurniakan mereka zuriat yang soleh dan salihah dan beriman lagi bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, semua kami mempunyai hajat. Ya Allah, kabulkanlah semua hajat-hajat kami, hajat dunia dan hajat akhirat, dengan berkat syafaat Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan, sampai saja. Maaf zahir batin kalau ada penyampaian silap kata terkasar bahasa. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.